Tahun 2021 merupakan tahun yang sangat mencabar. Sebagai pegawai jualan, kerja saya tidak lari daripada jumpa orang. Pagi jumpa klien, tengah hari appointment dengan klien, kadang-kadang tu sampai malam pun kena jumpa klien. PKP kali ini betul-betul beri tamparan hebat pada saya. Kerana pergerakan saya terbatas sehinggakan saya kehilangan 80% semua pendapatan saya. Tapi alhamdulillah, bisnes telah menjadi penyelamat pada saya sekeluarga. Saya boleh katakan, dikala bisnes orang lain tutup, tak boleh operasi, tapi bisnes vending machine saya ni terus jana duit untuk saya. Senang kata, bisnes ni kali PKP lah. Saya rasa bisnes vending machine inilah keputusan terbaik yang telah saya buat 3 tahun lepas.